16 orang terbunuh apabila sekumpulan lelaki bersenjata dan dua penyerang bunuh diri melancarkan serangan ke atas sebuah syarikat pembinaan di Jalal Abad, Afghanistan. 5 suspek termasuk 2 penyerang bunuh diri dan 3 lelaki bersenjata bagaimanapun berjaya ditembak mati oleh anggota pasukan keselamatan. Ketika serangan, 2 pengebom bunuh diri meletupkan diri di luar premis syarikat pembinaan itu sebelum sekumpulan lelaki bersenjata bertindak melepaskan tembakan. Beberapa pengawal keselamatan antara yang terkorban. Sekurang-kurangnya 10 orang kaki tangan terus cedera. Setakat ini, tiada pihak mengaku bertanggungjawab mendalangi serangan.